Adakah ia jauh dari sini? Is it far from here? Adakah ia jauh dari sini? Saya perlukan beberapa tisu. I need some tissues. Saya perlukan beberapa tisu. Apakah alamat kamu? What's your address? Apakah alamat kamu? Saya akan membayar untuk makan malam. I'll pay for dinner. Saya akan membayar untuk makan malam. Mana satu lebih baik? Which one is better? Mana satu lebih baik? Adakah ayah Anda pulang? Is your father home? Adakah ayah Anda pulang? Bilik ini kucak-kacir? This room is a mess. Bilik ini kucak-kacir? Berapa kesemuanya? How much altogether? Berapa kesemuanya? Pukul 7 suku. It's 6:45. Pukul 7 suku. Secepat mungkin. As soon as possible. Secepat mungkin. Adakah Anda selesa? Are you comfortable? Adakah Anda selesa? Saya mungkin ingin pulang. I'd like to go home. Saya mungkin ingin pulang. Tiket pergi balik? A round-trip ticket. Tiket pergi balik? Bila awak nak pindah? When are you moving? Bila awak nak pindah? Sila bercakap lebih perlahan. Please speak slower. Sila bercakap lebih perlahan. Bilakah dia tiba? When does he arrive? Bilakah dia tiba? Bilakah ia tiba? When does it arrive? Bilakah ia tiba? Ia sangat penting. It's very important. Ia sangat penting. Berapa harga bilik? What's the room rate? Berapa harga bilik? Bilakah ini berlaku? When did this happen? Bilakah ini berlaku?